Beralih ke perkembangan sukan bowling padang, Persekutuan Bowling Padang Malaysia PLBM kini sedang giat merangka pelbagai program buat pasukan kebangsaan bagi menghadapi Sukan Commonwealth 2022. Menurut Presiden PLBM, Dato' Awalan Abdul Aziz, antara yang dirancang termasuk latihan intensif di luar negara. Pun kita tetap terus sekadar yang kemampuan yang ada untuk menjalankan latihan. Baru-baru ini, seramai 10 orang atlet kita telah menyertai satu skim latihan mereka ke Birmingham untuk menyesuaikan diri dengan keadaan padang di sana. Dalam masa yang sama, mereka berpeluang untuk mengadakan friendly dengan pasukan negara England. Barangkali kita akan membincangkan perkara ini dengan pihak Majlis Sukan Negara juga. Yang paling dekat, barangkali kita akan menghantar pasukan kebangsaan kita ini ke Bangkok. Kerana kesesuaian padang di Bangkok lebih kurang sama dengan apa yang kita akan hadapi di Sukan Commonwealth di Birmingham pada pertengahan tahun ini. Beliau ditemui media ketika menyaksikan peranan akhir kejuaraan bowling padang Anjuran Persatuan Bowling Padang Kuala Lumpur hari ini.